Polis menumpaskan geng Ayoi Gombak yang bertanggungjawab ke atas 300 kes ragut yang dilaporkan di sekitar Ibu Negara sejak 2018. Penjenayah terbabit dikatakan berselindung di sebalik perniagaan ayam goreng dan rokok elektronik untuk mengaburi pihak berkuasa dan dikatakan mampu meraih pendapatan antara RM50,000 hingga RM60,000 sebulan hasil aktiviti jenayah ragut. Kegiatan dua lelaki berusia 31 dan 35 tahun itu terbongkar selepas polis menahan mereka dalam serbuan di Gombak pada 26 Januari lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Saiful Azli Kamarudin berkata Jabatan Siasatan Jenayah menjalankan siasatan dan risikan susulan laporan polis yang dibuat seorang wanita berusia 32 tahun. Menurutnya, dalam kejadian pada 26 Januari lalu, mangsa mendakwa sedang menunggang motosikal di Wang Semaju sebelum gelang emas dipakainya diragut menyebabkan kerugian RM6,000. Bertindak atas laporan, polis melakukan serbuan dan menahan suspek di Gombak kira-kira jam 9 malam hari sama. Saiful Azli berkata hasil serbuan polis merampas 4 motosikal yang disyaki digunakan penjenayah terbabit, beberapa keping nombor plat pendaftaran yang diubah suai dan 2 kereta dengan nilai keseluruhan rampasan RM280,000. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Kuala Lumpur pada Jumaat. Berkaitan dengan kita telah tangkap satu sindiket ragut rantai dan gelang emas ya di Kuala Lumpur ini, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan semua. Kita kebanyakan jenayah-jenayah kita berlaku jenis ini ya, jenis ragut di mana mangsa tu naik motor, dia pakai rantai dengan gelang, datang suspek terus ragut. So pada 26 Januari yang lalu, lebih kurang jam 2 petang, pihak kami telah terima satu laporan polis daripada satu wanita Melayu mengatakan dia naik tunggang motosikal seorang di kawasan Wang Semaju dan telah diragut. Kerugian beliau sebanyak RM6,000. So kita buka di bawah seksyen 392 kanun siksaan. So pada setelah menerima report tu, pihak JSJ Kuala Lumpur telah membuat risikan dan mendapat tangkap dua lelaki Melayu berusia 31 dan 35 tahun di kawasan Selangor ya. Lebih spesifik di kawasan Gombak. Dan daripada dua tangkapan itu, kita telah berjaya merampas sebanyak 4 buah motosikal yang digunakan semasa meragut, beberapa keping nombor pendaftaran, 2 buah kereta iaitu satu kereta Honda dan satu kereta Velfire. Kereta ni mereka beli hasil daripada meragut itu. So tata cara dia akan mengekori mangsa yang ditengok ada pakai rantai dan ada pakai gelang emas. Dua orang ini akan mengekori. Kalau seorang berjaya ragut, dia akan bergedar. Kalau seorang tak berjaya, yang di belakang tu akan meragut juga. Dan kedua-dua mereka setelah ragut, dia akan serahkan barang kemas itu pada satu lelaki Melayu yang kami kenali dengan nama Angah. Sehingga setakat ini, pengesanan kami terhadap Angah ini belum berjaya. Tapi bukti-bukti pribadi beliau telah kami ada, ya, seperti di papan kenyataan itu. Minta tolong tuan-tuan dan puan-puan siarkan gambar itu. Dia amat dikenali bagi kesemua kes ragut di kawasan Kuala Lumpur ini. So pendapatan sindiket ini, 3 orang ni, 2 dah ditangkap, seorang belum, lengkungan RM50,000 ke RM60,000 sebulan. So it's a very lucrative business for them. Dan saya ucap tahniah dan terima kasih kepada Tuan OCCI dan pasukan beliau kerana telah dapat menangkap grup ini. Dengan tertangkapnya mereka ini, alhamdulillah kami telah dapat menyelesaikan sebanyak 300 kes ragut.